batuk yang tak henti-henti, susah tidur malam, banyak kahak. Ramai parents akan risau bila anak batuk tak henti-henti. Sama juga orang dewasa, batuk berkahak ni boleh ganggu kerja. Di Pusat Rawatan Hambati Umi Shah Alam, remedis yang kami gunakan selamat dan juga lembut. Sesuai untuk semua peringkat usia, termasuk kanak-kanak dan juga orang dewasa. Rawatan untuk batuk berkahak membantu untuk cairkan kahak, kurangkan keradangan dan untuk memulihkan sistem pernafasan supaya anda rasa lebih selesa. Kalau anda ada mengalami gejala yang sama, masih batuk berkahak untuk tempoh masa yang lama, jom cuba dapatkan rawatan di Pusat Rawatan Hambati Umi Shah Alam. Boleh kontak kami untuk sesi rawatan.